profession guru tu sebagai landasan untuk menjadi influencer, untuk bermain TikTok, menjadikan anak-anak murid sebagai konten. Wahyu pertama yang turun kepada Nabi SAW adalah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah. Dan apabila kita sebut tentang baca, ia berkaitan dengan ilmu. Ada guru yang membacakan kita buku, mengajarkan kita bagaimana untuk membaca. Dan kita hidup di satu zaman yang kalau kita lihat, masyarakat kita berdepan dengan masalah berkaitan dengan ilmu ni. Kita tak suka nak baca fakta. Kita mudah terpengaruh dengan emosi. Kita suka baca tajuk berita saja. Banyak pergaduhan, perselisihan dan pertelingkahan di sosial media tu kebanyakannya sebab orang baca tajuk berita je. Dia tak baca pun berita tu. Dan ini satu perkara yang menyebabkan semakin lama kita lihat orang dah tak minat membaca, tak minat untuk meneroka ilmu. Dan salah satu watak yang penting yang sebenarnya zaman berzaman berkorban untuk memastikan anak muridnya, kemudian masyarakatnya terus berilmu, menuntut ilmu dan mengajarkan ilmu itu adalah watak seorang guru. Sehingga Nabi kita pun Muhammad SAW, salah satu gelaran ataupun namanya adalah Al-Muallim, seorang guru yang mengajarkan ilmu. Sebab itu kalau kita lihat hari ini ramai juga yang menjadi guru di sekolah, bukan sebab mereka nak jadi guru, sebab mungkin tak ada peluang lain. Dan kita lihat ada juga sebahagiannya yang menjadikan profession guru tu sebagai landasan untuk menjadi influencer, untuk bermain TikTok, menjadikan anak-anak murid sebagai konten. Dan itu sebenarnya menyebabkan banyak perkara yang suci dalam konteks ilmu, perguruan, hubungan antara guru dan anak murid itu terjejas. Sebab tu kalau kita lihat satu kisah yang begitu luar biasa dalam kisah seorang imam yang besar, Imam Bukhari radhiyallahu an. Hari ini tak ada siapalah yang mungkin tak pernah dengar nama Imam Bukhari, kerana selepas Al-Quran, kitab hadis yang paling terpercaya, yang kedudukannya sangat tinggi ialah Sahih Bukhari. Ramai yang tak tahu sebenarnya Imam Bukhari lahir dalam keadaan buta. Dia tak boleh membaca, dia tak boleh menulis sebab mata dia tak nampak. So, orang yang pertama kali mengajarkan dia hadis, mendidik dia dalam keadaan dia tidak nampak, tidak boleh melihat, tu adalah ibu dia sendiri yang berperanan sebagai seorang guru. Dengan bantuan ibunya itulah Imam Bukhari boleh menghafal demikian banyak hadis, yang kemudian ibunya juga berdoa yang menjadi guru yang pertama kepada Imam Bukhari, sehingga Allah Subhanahu Wa Taala kembalikan penglihatan Imam Bukhari. Dan kalau kita perhatikan di sini, kadang-kadang kita bila sambut hari guru ataupun kita mengenang ataupun cuba nak mengaku anak murid orang-orang tertentu, kita selalu sebut profesor ataupun doktor sekian-sekian. Kita lupa guru-guru kita waktu kita kecil dulu yang mengajar kita A, B, C, D, alif, bata, 1, 2, 3 di tadika, di sekolah rendah. Dan kalau kita tanya kawan-kawan atau kita sendiri ada pengalaman jadi guru kepada kanak-kanak ni, ini fasa yang cukup susah. Dan kadang-kadang kita tak nampak hasil dia. Sebab anak-anak ni nak berjaya, nak nampak jadi orang yang berilmu tu ada lagi 15-20 tahun ke depan. Tapi daripada kisah Imam Bukhari dengan ibunya yang menjadi guru yang pertama mengajarkan Imam Bukhari dalam keadaan dia buta, kita boleh ambil inspirasi bahawa tidak ada pengorbanan dalam menuntut ilmu, khususnya pengorbanan seorang guru yang akan sia-sia. Dia mungkin tak dapat lihat hasilnya dalam bentuk bayaran yang mahal atau pujian yang melambung, tetapi semua anak-anak ini sewaktu mereka membesar, belajar mengeja, kemudian membaca, menulis, kemudian menyebarkan kebaikan dan ilmu, semua pahala itu akan terus mengalir kepada orang-orang yang berada pada rantaian yang terawal mengajarkan ilmu itu. Misalnya hari ini, di mana saja Sahih Bukhari dibaca, hadis itu dihafal, diajarkan, diceramahkan, bukan hanya Imam Bukhari mendapat pahala. Ibunya yang mengajar ketika Imam Bukhari buta itu pun mendapat pahala daripada pengajian yang berterusan sampai hari kiamat ni akan membaca hadis-hadis yang dihimpunkan oleh Imam
Imam Bukhari. Jadi dalam era yang mungkin kurang menghargai ilmu, dalam era yang orang tak berikan prioriti kepada buku, kepada mengajar, itu dianggap profession yang tidak lumayan, para guru adalah benteng terakhir yang mempertahankan nilai dan kemuliaan ilmu, dan setiap pengorbanan itu di sisi Allah Subhanahu wa taala akan dihitung, akan dibalas dengan adil, dan Allah Subhanahu wa taala akan ganjari sebaik-baiknya. Semoga Allah SWT campakkan dalam diri kita, cintakan ilmu, cintakan guru-guru kita, tak kira di fasa mana mereka mengajarkan kita, dan kita hargai mereka dengan cara yang sewajarnya. Semoga Allah SWT himpunkan semula kita semua dengan para guru-guru kita yang telah mengajar kita dan berkorban demikian banyak harta, waktu dan tenaga untuk kita. Sama-sama kita di syurga nanti, insya-Allah. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.